አንቺ ካካን ማለት ስሞች እሺ አመካተ ምንካቱ እጭ ቃል ግን ሆርዶፍቶታ ዲዲቲ ቲዩብ አከምጅርተን ፍሮታክ ያከምጅርተን ቀጠሌ ወልክ ያከምጅርተን ነገኝ ዋቀዮፍ ድሬ ጃረን ሊክኝ ባኩመጅርተን እስምብራሃዶ ሀረን ዲቲንጀቹዳ ብራንኪ አጃይ ባከነው ባዋት ከነው በሸናንስ እስኒ ፍዴተን ኡፌድር እስኒው አከምጅርተን ድራ ቪዲዮ ሀራማላ ቪዲዮ አጃይ ባት ብራንኪ አጃይ ባቲ ብራንኪ እስኒ ትሪ ሰርፕራይዝ ያ እስኑንዱ ሀገርማት ፍራንኪ አጃይባከን አከላተን እንደ የሩባዬ ፍራንኪ አን ይሆጀዱ ዱርሴተን ሲንትማ ፍራንኪ ናራገሩ እስንትነመሙ እስኑንዱ ሀገርማት ፍራንኪ ከነ ሰርፕራይዝ እስንታተው ሲንጀዳ ባይን እስንጃለዳ እስንከበ ድድቲን አራ ኮቲ ፈተጅታ ኮቤ ከሙ ገን የሮ የሮ ገናቲ ባይነ መትቆራ ባኤ ባኤ መትቆራ ጆር ከናፈን ከናኑ ጀጣር ፈታን ወጀዱ ከነ አከምብደሽን ቤቱ ኤኒዌይስ ሀገር ማጣከነ ወርደፍተን ሲንጀዳ ሰናዱረት ፕሮቶኪዮ ቻናሊክ ያድድትዳ ሲነቲ ሰብስክራይብ ሼር ላይክ ይጎዳ ፕሮቶኪዮ ቪዲዮ ኢላተኒ እንባይና አኩማ ፍጠኒ ሼር ይጎዳ ሼር ይጎዳ አከሎ ሰብስክራይብ ይጎዳ ሲንጀዳ ባይን ሲንጀዳ ዳ ሲንከበጃ ኢታሊያን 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 ፈረኛ ተሙፍታዲጋ አረ አ ተሙፍታቲ ሀገርማት ቡም እጋ ሀገርማት ነው ተባና ሀገርማት ነው ተባ ታለ አቱ ነራፈ በቃ ኮትረ አንራፈ ፈንታ አንፈረ እሺ እሺ
ማን ይዘን ደተረፍታት ማን ያንተ ሳሙ ጀራ ራፍቱ ማን ታንኩ ባር ራፍቱ በትርክሲር ከይደረሰኝ Semete ma na mu mana not.
kay borati si goda jala kay olke fitoye Nem nekat ngurfu shi qalihi hadis baqa nagi certa qualcuno che andate a guardare ma non guardate non mi accorgete che te la fa guardi garu bekta duga si jeda ifo makashi eh duga si jeda video sirat jeda ifo ma jeda mun fino jeda nim bektu qoy ma rifanni halkan kana qoy echan de mashi eto si et bakka buachi disi ifo ka barbitu barin burtukana ay bakka disi burtukana emelte ada qoy halkan kana akasura dubektu ma akatan basura chestati shi
Video editor anarfa chista mo kam. Dah cuit ya, orang dah berat video dah mana? Mari orang kita dah berat video kan aku jadikan. Nampak fakir tu? Aku rasa fakir tu. Kalau kan orang no guracha setan apa kata je tebe. Guracha setan? Enggak. Setan guracha jelas setan ni beda mohon tu dia beri dia jangan ni. Setan ni beri. Tapi setan apa guracha tu embe kan? Baik sejarah dah beri bukti ya mohon. Ia ni jalan mufat juga. Ayah, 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 isi. Kau video kau jadi terbodoh di jalan. Isi, isi. Baru itu dia. Ia mana aku dikasih jalan itu juga. Makat baru itu. Eh, curi lupa. Ayah, isi, isi. Hah? Kau tu baca cura arum berbadu. Kau tu narsi terita. Ia mana aku disi. Hah? So kau. Teragak. Ia mana? Asyik dia mahu jadi cuma ni bakau nombor fakir sahaja. Oh nombor fakir. Nombor fakir. Mai ni nampi kau betul ejek saya rafak orang. Film itu korot terlalai. Nampi cumi makan sah Mister Biji nampi toko cuda. Bank betik arsip orang cuda nampi toko cuda. Juga semua dia muda abadnya cuma terrafu. Ejek saya rafak. Ejek saya rafak. Kaldi dah kalah juga. Tiada terkalah dah kaldi. Ibu baru duga. Ikol fakar. Yo kau fakar tu serabai. Ikol fakar kau tak ikol fakar mama. Serabai dia ikol fakar. Sudah cistu fakar tu. Bila mana aku baru duga. Eh? Ni wanita je jatuh je. Mau anjir an bakal. Mau anjir. Frota kenyap. Wanita je. Ega kabar jam tu tak hurduf tu tadi datiu. Akam jurutan mina gak kisah. Fakir kiri. Malu, malu, mata. Itu dia. Makam pun dendam. Arah kia batera. Kalau ikan ke ikan magazin dah. Aduh si rat cerai ko kan aku tak sekarang lagi cakap demo ayu fata fakat tu kan. Haram betul korai ni tu. Ega kau berjam tu tak korup tu tadi latih akam jadi temen naga kesiani ani naga kalau tahu aga kan nari fakih semale ani naga ayu. Naga ada sih. Aman naga oleh ayu. Aman sah kanati ega isin akam jadi temen naga kesiani samuna. Babanir. Bacurah babanir raganu. Baik sih ada jiran ku. Kino ara video kino video kan fakatu jitu virta malas kejiran lebih kumale. Karena sani selama tak kerifah cisni sinjaran iran. Makasih. Naga najat bayar sinjar itu fruit. Kali harap hatan subscribe gua cuci sani rafatina. Hora bula. Like like. Naga najat. Ciao ciao.